Alright, Assalamualaikum, selamat petang. So hari ni kita ada Range Rover baru sampai guys. Okay, Range Rover Sport. Okay, Assalamualaikum, selamat petang. So kita ada Range Rover Sport baru sampai. Okay, yang mana belum masuk, like and share guys. Like and share dulu. Okay, kita tengok Range Rover. Oh, sorry. Range Rover baru sampai guys. Like and share dulu. Oh. Assalamualaikum bos, selamat petang bos. Aduh, kereta handsome dah sampai lah. Kereta handsome bos. Hai. Tahniah pada brother ... You Range Rover apa bos? Range Rover Sport 2 liter diesel. 2 liter? 2 liter diesel. Ni? 2 liter diesel? Ya. 2 liter? Handsome eh? Dapat sport rim best. Dapat sport rim 22. Oh, sport rim 22 inci. Tengok kat sini. Alih hitam pula. Memang lawa. Okay. Toke pun handsome juga. Ada orang komen bos, Toke pun handsome bos. Tunggu raya. Dapat tunggu raya. Tunggu raya. Apa yang brand? Ramai peminat-peminat Range Rover kat sini datang. Kereta saya tak mati enjin tu. Jangan viral sangat. Okey. Ni comel ni sport rim dia. Bisa Bisa bunyi. Tengok belakang dia pun garang eh. Uish. Jahat bos belakang ni bos eh. Hai, kereta mafia. Bas, inilah baru kena try. Oh ya. Ini saya surrender ni. Sport Range Rover. Ni mafia punya ni guys. Tok berapa 400? Betul lagi, 400 400. 2.0. Just nice lah. Cukup dah. Ini Cukup dah. Ada power lagi. Ada apa seat je? Kita Mana ni lah. so, kita tengok bonnet dulu. Interior dia ini memang fresh. Dalam dia Color. Dia lebih apa? Aku bila? Hello. Dah. Aku bila nak jauh tu besi lagi. Fikir terampur tak sampai seminggu. Lampu dia LED. Fikir tak sampai seminggu. Sport rim yang mengancam. Dia tengok ada center console punya aircon. Interior bersih, cun-cun punya. Depan Lato Genero. Ni steering.
Multifunction steering. Oh. Okey, disable. Okay. Digital cluster meter. So ni console center dia. Oh. Ini betul. Berapa? Ya, ni diesel lah. Okay, ni diesel. Bos, ada tanya bos, on the road berapa bos? Oh ni? Ni dalam 400 je. Dalam 400 je. 400 je. Boleh buat full loan. Ha. Boleh full loan. Bawa my dokumen. Ya. Pak my dokumen saja. Datang ke ras niaga guys. Okay. Owner dia sebab tak nak sunroof yang ni. Kita memang beli yang tak nak sunroof. Satu dapat interior yang cun, lepas tu dah siap rim, rim original. Dia rim standard dia kecil, tapi ni rim besar lah. Ni dah 20. Ni 22 ke? Ni 22 inci siap-siap. 22 inci siap-siap Dah siap 22 inci. Sama. Interior pun kemas. Ini betul-betul fresh ni. Fresh. Body paint tak payah buat apa. Pagi besok kena angkat segitu. All black guys. LED. Ini dia punya ni pun Range Rover. Yang mana berminat boleh datang ke ras niaga, hantar dokumen. Warna hitam. Memang gila-gila. Kasih like and share dulu kalau kawan-kawan. Tag kawan-kawan. Kita belanja exterior dulu. So yang ni diesel Yang ni diesel. So ni dia punya center panel tepi ni. Okay. Seat dia. Okay, atas semua bersih Memang betul-betul fresh ni. Fresh. Tak perlu buat apa dah ni. Cun. Berminat datang ke ras niaga. Okay, datang ke ras niaga. Hantar dokumen. Macam lawa. All black. Mafia ni. Kasih like and share dulu. Komen-komen dulu. Kita baca komen. Hello. Apa yang baru masuk, tolong like sikit, belanja, share sikit, like sikit, share sikit yang baru masuk. Okay, kita tengok sport rim dia. Okay, so kat sini pakai tayar 275 40, rim 22 inci. Rim 22 inci. Besar babe. Cun. Kena dengan body warna hitam, rim hitam, memang garang. Sangat-sangat garang. Okay. Interior dia pun nampak luas lah. Memang matching lah, dual tone colours. Cream, black. Alamak. Okay, tengok belakang.
Belakang pun sama juga. Dia punya saiz lebar 275, 40, rim 22. Game, belanja sikit. Ada orang suruh belanja sound system. Sound system ke bunyi enjin? Sound system. Sound system game. Ada orang nak dengar sound system. Padu tak padu? Kejap ya. Okay, sebelum tu kita tengok dulu luar. Lama. Cair guys. Nampak tak? Kalau korang boleh tengok kat angle kat kamera ni, saya tengok. Wow. So angle lagi nampak background kat sisi tu. All black ni. Sangat handsome. Macam. Tengok. Baru masuk, tolong like and share. Kasih belanja dulu. Okay, di side depan. Side depan pun garang, nampak? Okay, kita belanja. Tadi tanya sound system. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan. Your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour. Take a cold shower. Scream until you're louder. Work until you're prouder. And f*** all the doubters. They're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you. Dalam kabin kita tak dengar langsung surround dekat luar. Style kuat gila. Tune macam sound system dia memang A lah. Game, belanja bunyi sikit game. Belanja bunyi sikit boleh? Okey, kita tengok engine. Engine ni tengok bersih, fresh. Ni tak ada touch up lagi ya. Engine. Bersih lagi engine, tak ada touch up kan. Ni betul-betul fresh kan kan. Betul-betul fresh ni. Kita pilih yang terbaik ni lah. Kat dalam baru kita dengar. Dia ada spek. Ada mode. Ada mode eh? Eco mode. Ada macam-macam mode. Eco mode lagi. Comfort program. Okay. Grass snow program. Okay. Belecak pun boleh. Wow. Berpasir kalau nak bawa pergi Mesir pun boleh. Lama Dekat batu pun boleh, area-area gunung. Baik, banyak mode So ni dia punya dia konsolnya. Kunci dia. Tapi dia punya ni lawa game Cantik Ini tak touch screen tau. Ini touch screen. Lama. Ada Apple CarPlay siap lagi. 360 kamera pun ada kan? Yep. Apple CarPlay. Betul-betul unboxing Tengok. Okey. So dia nak call service tu. Macam. Okey.
Puas hati tak? Kalau korang nak tengok depan-depan ataupun korang nak pilih kereta idaman korang, korang boleh datang ke Ras Niaga Sdn Bhd. Okay, nampak? Gila tak cair babe? Cair. Okay, so saya rasa sampai di sini saja live. So terima kasih yang mana masuk, terima kasih mana yang like dan share. Kita jumpa lagi di live next session. Kereta berapa akan datang nanti, terus je. Kalau korang minat kereta ni, korang boleh contact kita punya admin Ras Niaga Sdn Bhd guys. So Uncle Paul, kalau diorang nak hubungi macam mana Uncle Paul? Nak datang? Nak datang, kita orang lokasikan dekat nombor 9 Jalan Sultan Petra sekarang. So kalau nak apa-apa detail info pasal kereta ni atau apa-apa kereta, just klik dekat nombor telefon kat bawah tu nanti. Okay, terima kasih guys. Thank you for watching. Salam maghrib. Assalamualaikum.